Pantas Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia ataupun KKMM yang ditubuhkan untuk membantu membendung. Eh, baca doa. Jangan koreki dong. Amin. Nah, mana makanan bukanya? Dah nanda puasa, koreki dong. Jijik. Letak di piring tayi punya. Jijik power. Baca doa, kanak. Belum buka puasa lagi wai. Mati kaya Arhaman Rahimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Ya rabbal alamin. Selamat. Puasa cepat. Thank you.